SJKC Yuk Chai adalah tuan rumah bagi kejohanan yang berlangsung 17 April ini. Sebanyak 9 sekolah di daerah Petaling mengambil bahagian dalam kejohanan ini. Juara bertahan SJKC Yuk Chai nyata bukan tandingan buat SJKC Sungai Buloh. Ketua pasukan SJKC Yuk Chai, Ong Su Min berharap pasukannya akan mengulangi kejayaan seperti ini di masa depan. I'm very happy because our school won a champion 10 times, so I hope that we can win next in the future. We get to go to the national level and thanks to our coach for teaching us for a long time. Ong Su juga dinobatkan pemain terbaik kejohanan apabila berjaya meraih 52 mata untuk pasukannya di perlawanan akhir ini. Sementara itu, rakan pasukannya Seo Jin Shin turut teruja dengan kejayaan mereka. I'm very happy because you got champion for MSSD. Thank you teacher for teaching me. Kejayaan kali ke-10 ini sememangnya menggembirakan jurulatih pasukan ini, Chow Wen Hu. Beliau berharap pemain-pemainnya akan melakukan yang terbaik di peringkat negeri kelak. Saya gembira lah. Tahun ini merupakan tahun yang ke-10 berturut-turut dapat johan lah. Champion 10 tahun lah. Saya berasa bangga lah. Murid-murid saya berjaya mendapat johan yang kali ke-10 tahun ini lah. Bagi mereka juga sangat gembira lah sebab banyak di antara mereka akan pergi ke kebangsaan nanti. Beliau juga menaruh harapan yang besar kepada pasukannya untuk menjuarai kejohanan di peringkat kebangsaan. Harapan kami ialah bagi mendapat kejohanan MSSM Johan kali ke-9 tahun ni. Kalau kita dapat, sudah 5 tahun berturut-turut sekolah kita mendapat johan bagi kebangsaan MSSM Sekolah Keranjang. Tempat ketiga disandang pasukan SJKC Pui Chai 2 Bandar Utama setelah menewaskan SJKC Chen Moh Petaling Jaya 22-13.